sini lah datang. Aku nak beli daging ni. Jualah aku daging. Kami, aku ajarlah kalau kita masuk, kita kena. Hello guys, my name is Amir Omar. Today I'm going to play SAS Zombie Assault 4 or Part 4. Okay, the Chami Khairuddin again. So, here we go. Alah, pagi-pagi kan. Jadi macam suara macam baru bangun tidur. Okey, jom Chami. Lama. Ni apa nama dia, telur zombie. Oh, boleh tembak. Jahanam kereta orang tu. Tak habis baja lagi tu. Ada 7 bulan lagi tu. Jangan rosak kereta orang Chami. Aku tak boleh tutup dia tu. Bilik lah Hanam. Okay, jom. Okay. Jom sini. Hanam. Hey, ada benda ni pula. Ini kan berlindung. Pergilah. Sibuk macam pengecut. Eh, nak lalu belakang orang. Jom, Syami. Ada mana ni? Aku lalu sini lah. Hei, batu pula. Mengacau betul lah. Patutnya aku lalu sana. Aduh, macam apa nama dia? Jalan Sri Rata. Eh, betul kau. Aku tak tahu namanya. Jalan lagi ke Madin Raya. Woi, dia diam ha. Tembak kan ni. Zombie pun boleh bertelur. Seram woi. Bang, saya nak beli daging bang. Saya nak daging daging 5 kilo eh. Oi. Oi, gemuk. Sini lah datang. Aku nak beli daging ni. Jualah aku daging. Kami, kau ajarlah kalau kita masuk. Kita kena minta beli daging dulu. Oi, saya nak bunuh dia. Aku nak beli daging. Aduh, nak masak apa petang ni? Abang tu dah jatuh. Eh, Syami, awak nak beli apa? Oi, Syami! Awal-awal lagi. Inilah. Woi, dia aku woi.
ini pasal kami boleh beli daging abang lu. Baru nak buat kita ada daging. Lagi masak cicak ke. Merah ke. Ah, tak mepek lah. Okay. Kenapa ni? Jom. Kau dah reload eh? Jom. Thanks for watching, like and subscribe. Bye.